Okay, cara kita nak masuk lubang macam tu. And then turun. Okay. Hati tu kawan-kawan dia. Tengok. Yang dia. Ha. Itu malah. Kita ambil makanan, ini makanan. And then terpas pada perempuan ni. Dah setiap hari ke bulur, walaupun keluar. Ha. Tengok tu ke bulok, ke bulok. Dah keluar dah ni, ampun ni. Kenapa nak makan lagi? Ha? Bagi, bagi, kita bagi sikit. Bagi sikit. Ini, ini, ini. Okey, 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 okey. And then letak situ. Kita gaun. Gaun dengan sebati. Oh my god. Kita letak balik.